من افشل المجازر ترتكب في ثاني Okey, itu dia video yang dapat sama-sama kita saksikan sebentar tadi. Mudah-mudahan memberi gambaran sikit gambaran kepada kita. Jadi untuk meneruskan majlis halakah al-ummah pada malam ini, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan ahli panel kita, Dr. Ahmad Sani bin Dato' Abdul Alim Arabi bersama dengan Al-Fadil Ustaz Abdullah Khairi dan moderator kita saudari Heliza Helmi untuk berada di atas pentas untuk kita mulakan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل عقده من يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم Masya-Allah. Alhamdulillah pertama sekali syukur. Syukur kehadrat Allah SWT kerana Allah telah memberikan ruang dan juga peluang untuk kita berada dalam satu majlis yang mudah-mudahan Allah memberikan kerahmatan dan juga memberkati setiap daripada kita dan juga yang mereka berusaha dalam perkampungan ummah yang satu usaha cukup-cukup murni dan insya-Allah mudah-mudahan ini merupakan satu saksi kita di hadapan Allah kelak bila Allah tanya kita apa yang kita nak bantu untuk saudara-saudara kita. Jadi saya ucapkan tahniah kepada pihak penganjur kita, uh, pihak MAPIM dan juga tim Sani Al Arabi yang begitu tak pernah putus asa dan juga tak pernah rasa penat walaupun kehidupan Seharian begitu cukup padat, tapi untuk umah tidak sesekali. Jadi saya juga ingin mengucapkan uh, selamat datang kepada datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah, kakak-kakak, pacik-pacik, macam-macam datuk-datuk dan nenek-nenek uh, panjang sekali lah kepada semua sekali yang datang pada malam ini. Dan juga kita didatangkan uh, khas ahli panel yang cukup hebat sekali yaitu saya perkenalkan di sebelah kanan dululah afdalnya di sebelah kanan beliau baru sahaja pulang daripada bumi Syria tak sempat rehat lagi terus ada aktiviti yang menanti nama sebenar beliau adalah doktor dipanggil doktor Sani Arabi ataupun Ahmad Sani bin Abdul Alim Arabi seorang ayahnya namanya Abdul Alim Arabi cukup hebat dan juga ibunya juga masya-Allah cukup hebat sekali. Beliau merupakan seorang tokoh korporat yang sangat aktif dengan kerja-kerja kemanusiaan, kemasyarakatan yang memperjuangkan nasib rakyat Palestin, Syria, Rohingya yang ditindas. Beliau juga mengasaskan beberapa pelan-pelan strategik, bertindak untuk projek-projek kemanusiaan dan menjadikan sebenarnya masya-Allah Dr. Sani Arabi merupakan rakyat Malaysia pertama yang dilantik sebagai presiden kehormat sebuah organisasi kemanusiaan Youth for Syria yang berfungsi untuk membantu memperjuangkan isu Syria. Belum itu lagi masya-Allah dilantik juga menganggotai Board of Trustee Kesatuan NGO Kemanusiaan Syria yang dinaungi oleh 200 NGO kemanusiaan Syria. Masya Allah, tambahan lagi pernah dinobatkan ya, sebagai tokoh anugerah khas anak muda Maulidur Rasul 1435 Hijrah peringkat negeri Pulau Pinang dan juga Dr. Sani Arabi telah menempa satu sejarah menjadi penerima tunggal bagi ijazah kehormat doktor kesukarelawan dan termuda dalam sejarah 95 tahun di Universiti UPSI ya di UPSI masya-Allah dan juga jawatan tertinggi yang disandang ialah ahli lembaga pengarah Universiti Pendidikan Sultan Idris, uh, panjang lagilah sebenarnya tapi itulah dia, mudah-mudahan pada malam ini kita mengambil sebenar-benarnya perkara yang perlu kita lakukan, tanggungjawab kita sebagai hamba Allah dan juga yang memperjuangkan nasib saudara-saudara kita dan panel yang seterusnya uh, merupakan guru saya juga iaitu uh, doktor juga, doktor Haji Abdullah Khairi bin Haji Harun dan juga merupakan uh, pernah ambil bahagian electrical engineering. Jadi siapa sangka ya, belajar electrical engineering pun juga boleh menjadi penceramah yang cukup hebat dan juga ada PhD in psychology dan juga counselling. Pernah ada pengalaman 9 tahun sebagai jurutera dan 12 tahun sebagai guru. Dan di samping itu, uh, ustaz lah Uh, boleh panggil Ustaz Lah. Eh? Uh, Ustaz Lah merupakan pengasas kepada Mahat Tafiz Pusat Kecemerlangan al shafii iaitu Paksi. Baik. Kita nak terus sahaja kepada perbincangan kita pada malam ini di mana kalau yang saya tahu Ustaz pernah pergi ke bumi Palestin. Ustaz pernah masuk ke sebuah negara yang Nabi SAW pernah mengatakan Ya Allah berkatilah bumi Syam. Uh, salah satunya adalah bumi Palestin itu sendiri. Ustaz dah tengok bagaimana keadaan mereka di sana. Jadi, ada orang tanya juga kepada saya dan saya yakin dan juga percaya ramai juga tertanya-tanya, apa sebenarnya asal usul yang menjadi peperangan dekat Syria itu sendiri? Adakah disebabkan oleh Arab Spring ataupun sebenarnya ini merupakan perancangan daripada musuh kita untuk mengambil Baitul Maqdis dan juga sebenarnya nak membina Haikal Sulaiman sebenarnya. Jadi mungkin ustaz boleh terangkan kepada kami. Silakan ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa nashkurullaha wa salatu wassalam ala Rasulillah. Yang saya kasihi pengacara majlis, rais al majlisah al mukhtarima yang berusaha Dr. Sani uh, Dato' Halim Tuan-tuan uh, uh, Sidang hadirin yang dikasihi dan rahmati Allah Nabi SAW ada bersabda Alaikum di Dia kata beradalah di Syam Di akhir zaman Kerana apa? Fa innaha safwatu biladil, biladillah Kerana negeri Syam ini adalah negeri pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala Yaskunuha khiratuhu min khalqihi Adapun orang yang duduk di sana ialah orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila sebut Syam, kita kata Syria. Saya bagi tahu dah kepada tuan-tuan. Sebenarnya Syam adalah tiga, tiga empat negara. Yaitu Syria, Lebanon, Baitul Palestin dan juga Jordan. Itulah yang disebut Syam. Bila sebut Syam tuan-tuan, negeri yang diberkati macam Heliza kata disebut dalam al-Quran dalam surah al-anbiya wanajaynahu walutan ila al-ardh allati barakna fiha lil alamin surah al-anbiya 21 71 Allah kata apa dan kami telah menyelamatkan akan wanajaynahu hu tu maksud dia apa nabi ibrahim alaihi salam walutan dan sepupunya nabi lut di mana ila al-ardh allati barakna yang mana bumi itu barakna kami berkati kepada seluruh alam. Menunjukkan tuan-tuan, Nabi Ibrahim, Nabi Lut, Allah letakkan di negeri Syam, negeri itu diberkati. Begitu juga dalam ayat Quran Allah sebut, Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was samiul basir. Cuba tengok bila Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika peristiwa Isra' dan Mi'raj, Nabi sampai di Baitul Maqdis disebut barakna haulahu, diberkati. Menunjukkan tuan-tuan negara Syam termasuk Palestin, Jordan, Lebanon, Syria, ialah negara yang sangat diberkati dan penduduk yang berada di sana ialah penduduk pilihan Allah. Sebab tu tuan-tuan apa yang berlaku sekarang, umat Islam dibunuh umat Islam dibuat ikut suka menunjukkan bahawa tanda hampir kiamat itu sangatlah dekat. Kenapa? Kenapa peristiwa ini berlaku? Tuan-tuan, saya nak cerita tuan-tuan. Sebenarnya berlakunya pemberontakan rakyat Syria ialah mula-mulanya daripada Arab Spring. Arab Spring itu berlaku di mana? Di Mesir. Tetapi tidak terbawa akan Arab Spring itu kepada Syria. Apa yang berlaku sebenarnya? ialah ketika berlaku tuan-tuan pemberontakan di negara Arab. Di Syria tak berani sebab masa tu tuan-tuan tahun 1945 masa diperintah oleh Perancis. Bila Perancis perintah akhirnya berlaku kemerdekaan diberi kepada Hafid Hafiz Al-Hasad bapa kepada Bashar Al-Assad sekarang. Dia memerintah selepas daripada merdeka daripada Perancis selama 32 tahun. Hafiz Al-Assad ni cukup zalim tuan-tuan Sesiapa saja yang menentang dia akan bunuh Pernah berlaku uh, satu pemberontakan tahun 1985 Di Hama Rakyat bangkit uh, menentang kerajaan Hafiz Al-Assad Pada ketika itu tuan-tuan Kerajaan Hafiz Al-Assad telah membunuh umat Islam Rakyat Syria yang tidak berdosa sebanyak 46,000 Dalam masa satu malam punya dahsyatnya Hafiz Al-Assad ini bila dia membunuh begitu zalim rakyat Syria tak berani nak lawan pemerintah tak berani tuan-tuan nak kata apa apa Hafiz Al-Assad kata semua sami'na wa ata'na ketika tuan-tuan berlakunya Arab Spring bukan rakyat bangun memberontak ada 28 anak-anak kanak-kanak ni kanak-kanak sekolah sekolah rendah apa yang mereka buat mereka pi dekat dinding, mereka bubuh. Mereka tulis dalam bahasa Arab. Maksud dalam bahasa Arab tu apa? Rakyat melawan pemerintah. Mereka tulis di dinding lah. 28 budak-budak ni. Rakyat melawan pemerintah. Bila tulis tuan-tuan, ketika itu dibaca oleh tentera-tentera. Basar al-Assad, bila Hafiz al-Assad mati. <coughs> Anak dia ambil alih. Bila Bashar ni tentera-tentera Bashar ni baca tu, rakyat menentang pemerintah. Lalu mereka menghantar tentera pergi ke sekolah tersebut ditangkap 28 budak-budak ni. Bila tangkap budak-budak ni apa yang mereka buat? Mereka suruh mengaku. Mengaku apa? La ilaha bashar al-Asad. La ilaha illa al-bashar al-Asad. Supaya jangan mengucap la ilaha illallah tetapi tiada tuhan yang disembah melainkan Bashar al-Asad. Budak-budak ni tak buat. Budak-budak ni tak mau buat, budak-budak ni tak mau cakap. Apa yang dibuat oleh tentera Bashar al-Assad, mereka menarik kuku-kuku kaki dan tangan budak-budak ni. Tarik kuku dan tangan, diseksa dengan kejam, menyebabkan 28 budak-budak ini terbunuh dengan kejam. Bila terbunuh tuan-tuan, bapa-bapa ni pergi tuan-tuan di tempat uh, diseksa budak-budak untuk dituntut akan mayat budak-budak ni. Apa kata tentera-tentera Bashar al-Assad yang dipimpin oleh jeneral yang cukup zalim saya tak nak sebut namanya. Jenderal ni kata apa? Untuk menebus kanak-kanak yang kami bunuh dan seksa ini. Bawa datang akan anak-anak perempuan remaja kamu. Supaya kawin dengan tentera-tentera kami. Untuk kami lahirkan anak baru yang akan menentang kamu semua. Jadi penduduk-penduduk Syria tuan-tuan. Bapak-bapak ni balik tuan-tuan bengang. Di antaranya ada seorang uhti perempuan. Nama uhti ni, perempuan ini. Zainab Al-Husni, Al-Walid Al-Walid ni, Zainab Al-Husni Al-Walid ni, bangun tuan-tuan Merempuh tentera-tentera Bashar Al-Asad, punya beraninya Allahu Akbar, dia tak besar Mana, tubuhnya Lebih kuat macam Eliza Helmi ya. Tapi semangat juangnya Kekuatan mentalnya, semangat Dia pergi merempuh tuan-tuan, ditangkap Oleh tentera Bashar Al-Asad Apa yang dibuat kepada Zainab Al-Husni Al-Walid dia ditangkap, dirogol, bergilir-gilir. Bukan saja dirogol, bergilir-gilir, dia dibunuh dengan kejam, disembelih akan tengkoknya. Bukan saja disembelih, dipotong tubuhnya menjadi empat potongan, bahagian, empat bahagian. Bila dah potong, tuan-tuan, tubuh kepada Zainab al usni al-Walid, apa yang dibuat? Mayat yang dipotong empat ini, dimasukkan ke dalam plastik, Lalu dibawa kepada keluarganya. Dicampak di hadapan keluarga Zainab Al-Husni Al-Walid. Bila dicampak tuan-tuan, ketika itulah rakyat nampak bahawa Bashar Al-Assad zalim. Mereka bangun beramai-ramai. Mereka pergi tuan-tuan di istana-istana. Mereka tunjuk perasaan di mana-mana tempat yang ada. Rakyat dah tak takut dah. Mereka meletakkan apa yang berlaku. Ini zalim. Lalu mereka menunjuk perasaan di seluruh negara Menyebabkan tuan-tuan Satu malam Bashar telah membunuh hampir 40,000 umat Islam di Syria 40,000 tuan-tuan Bila dah bunuh 40,000 Rakyat memberontak Akhirnya apa yang berlaku tuan-tuan Kerana Bashar al-Assad dia tak sama dengan Dengan penduduk di Syria Penduduk di Syria 80% Ialah ahli sunnah wal jamaah Dia ni tuan-tuan mengikut pahaman Syiah, Syiah Nusriyah yang sama dengan um, Hizbullah yang sama dengan Iran. Tuan-tuan nak tahu atau tidak? Bashar al-Assad dia datang daripada apa? Daripada Iran, satu negara dengan Benjamin Netanyahu. Dan diberitahu tuan-tuan, bila apa nama Nabi Isa turun untuk membunuh Dajjal, Dajjal ini akan di, akan dibantu oleh 70,000 tentera-tentera Yahudi. Siapa mereka itu? Ialah tentera-tentera yang datang daripada ni Benyamin Netanyahu. Yang datang daripada tu Hezbollah ni, popok Syiah ni yang datang nak bantu Dajjal untuk menghancurkan umat Islam. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, sekarang siapa yang pergi Palestin, mereka akan tengok bagaimana popok Yahudi ni saya tiga kali masuk Palestin tuan-tuan. Kali keempat saya tak dapat masuk. Sebab itulah bila bangkitnya rakyat Syria untuk menentang akan Bashar al-Assad menunjukkan bahawa kebangkitan mereka inilah yang disebut oleh Nabi akhir zaman. Mereka akan berbondong-bondong datang Syria menunjukkan malhamah besar akan berlaku. Yang Nabi sebut dalam hadis, malhamah itu apa? Ialah peperangan dunia ketiga akan berlaku. Mulanya di mana? Di Syria, tuan-tuan. Apa Nabi sebut? Memang sekarang ini sedang berlaku. Sebab tu peristiwa berlaku ini bukan peristiwa saja-saja. Apa yang Nabi sebut memang Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan wahyu kepada Nabi untuk menyebut peristiwa tersebut. Dan apabila peristiwa ini berlaku, kami sempatlah pergi ke Palestin. Apa yang dibuat oleh rakyat apa nama kerajaan Israel, mereka menanti kedatangan Dajjal tersebut disebut Al-Masih. Mereka buat macam mana? Kalau tuan, tuan masuk melalui Bukit Golan daripada Jordan Tonton akan tengok terowong tonton akan masuk mula ialah kubur-kubur Yahudi. Kubur-kubur Yahudi ini semua menghala kepada menghala kepada terowong tersebut yang mana terowong itu akan keluarnya dajal. Keluar dajal dari terowong tu. Semua kubur ini menghala. Sebab mereka pun baca hadis, tonton, menghala kepada terowong tersebut. Dan semua terowong apa nama kubur itu berdekatan dengan Haikal Sulaiman. Kalau tonton nak tahu siapa pergi ke Uh, tebing barat tu dekat dengan uh, Masjid Aqsa tuan-tuan akan tengok ada jidar Sulaiman ataupun disebut Wheeling Wall apa orang panggil Wheeling Wall apa uh, tiang menangis apa dan sebut minta hati tiang tu mereka akan pergi berdoa di situ dan tuan-tuan tiang tu salah satu tiang duduk dengan masjid borak yang Nabi SAW singgah mereka buat tiang tu dinding tu dinding Dinding tu dibuat, sebelahnya ialah masjid borak. Dan sebelah daripada masjid borak ada satu pintu. Pintu itu telah dirampas kuncinya oleh puak-puak Yahudi. Dan mereka boleh masuk ke dalam masjid Aqsa ketika hari Isnin sahaja. Saya pergi pi tuan-tuan hari Isnin, depa buka pintu lepas subuh, masuk dalam keadaan yang cukup memalukan. Ni depa masuk, ada yang pakai skirt, ada yang pakai bikini bodoh. Semata-mata so, nak tunjuk bahawa kami boleh masuk. Ini ialah bukan Masjid Aqsa. Ini ialah Haikal Sulaiman. Mereka masuk, tak kami tengok tak boleh apa-apa. Cuma orang Islam yang ada di dalam Masjid Aqsa. Mereka boleh mengawal Masjid Aqsa yang tak boleh masuk. Sebenarnya tuan-tuan tengok kubah yang warna oranye tu, warna emas tu. Itu ialah bukan Masjid Aqsa. Itu di dalam kawasan Masjid Aqsa. Itu ialah kubah as sakra Kubah as itu ialah di bawahnya ada satu batu sebesar stage ni. Yang Nabi pijak ketika peristiwa Isra' Mi'raj. Dia angkat naik ke langit dan tapak kaki Nabi ada di atas batu tersebut. Itu kubah as itu. Di depan itu ialah Masjid Asar. Dan mereka membenarkan orang-orang Kristian, -orang, orang Yahudi, siapa saja nak melawat Masjid Asar. Masuk melalui pintu sebelah dengan dinding tu. Wining apa? Walau. Mereka masuk, mereka buat ikut suka. Ada yang main badminton, tuan-tuan. Ada yang main bola dalam masjid kawasan Masjid Asa. Tapi Alhamdulillah, orang-orang Palestin yang umur mereka 60-40 ke atas. Sebab 40 ke bawah tidak boleh sembahyang di dalam Masjid Asa. Tak boleh masuk. Kecuali turis. Turis saja boleh masuk. Mereka 40, apa nama orang-orang muda tak boleh masuk. Yang sembahyang Masjid Asa, semua 40 tahun ke atas. Tapi yang hebat tuan-tuan, ada yang umur 60, ada 70, mereka sanggup berdiri di hadapan pintu Masjid Asar daripada membenarkan tentera-tentera Yahudi masuk. Ada di antara mereka ditembak dengan kejam. Bila ditembak tuan-tuan, peluru-peluru yang terdapat di dinding Masjid Asar dikutip. Lalu dimasukkan di dalam almari di dalam Masjid Asar diletak. Saya masuk tuan-tuan, Syekh apa nama imam tu Syekh Yusuf dia tunjuk peluru ini syahidnya Bilal. Ni Bilal masjid mati. Yang ni ni yang penjaga pintu dia kata. Yang ni dia tunjuk ni satu-satu ni. Peluru-peluru yang digunakan oleh tentera Yahudi untuk membunuh umat Islam. Yang mati bukan umur 25. Tapi yang mati tuan-tuan ni orang yang tua-tua. Mereka sanggup mempertahankan badan mereka semata-mata kerana Masjid Al-Aqsa. Kita tuan-tuan malam ni nak datang pun tak berani bila sebut pasal Syria. Bila sebut pasal Palestin, ada di kalangan kita sanggup tidur di rumah untuk mendengar peristiwa yang berlaku. Tuan-tuan akan tengok gambar nanti bagaimana dia gatah Dia gatah ni tuan-tuan di satu tempat di Syria. Kita sebut gatah dalam bahasa Arab. Kalau kita di tuan-tuan oleh bacaan al -Azhar. Dibuang bom satu persatu. Nanti kita akan tengok. Nanti kita akan tunjuk nanti. Satu persatu dia bunuh bukan orang tua saja kanak-kanak paling sedih tadi saya tengok ni satu badan ni hancur doktor ambil isi tampung yang lain yang mati tu potong isi yang mati yang lain. tampung ni kawan ni sebab dia nampak boleh hidup lagi kalaulah tuan-tuan boleh tunjuk gambar tu baru tuan-tuan tengok penderitaan yang berlaku kepada rakyat Syria sekarang yang 80% ialah ahli sunnah wal jamaah saya nak bagi tahu tuan-tuan akhirnya apa yang berlaku sekarang ini, mereka telah menggali lubang di bawah Masjid Aqsa. Ni, lubang penuh ni. Tujuan ni apa? Untuk meruntuhkan Masjid Aqsa yang atas supaya jatuh ke bawah dan mereka membina Haikal Sulaiman. Paling sedih ialah di kawasan Masjid Ibrahim, Nabi Ibrahim. Masjid Nabi Ibrahim tidak boleh masuk dah. Kerana mereka telah membunuh imam dan makmum ketika satu pagi. Bunuh habis mati. Ketika dah bunuh, mereka tutup tuan-tuan. Kita nak masuk kawasan masjid Nabi Ibrahim. Kubur Nabi Ibrahim di kawasan Yahudi. Kubur Nabi Yakub kawasan Yahudi. Kubur Nabi Ishak kawasan Yahudi. Kubur Nabi Yusuf kawasan Yahudi. Kubur Nabi Ishak dan Rifqa sahaja di kawasan orang Islam yang sembahyang. Tuan-tuan tahu masjid itu sebesar mana? Sebesar kemah ini. Tetapi orang Islam boleh masuk hanyalah kawasan stesen ini saja. Apa yang dibuat? Yahudi berkuasa. Tetapi saya yakin tuan-tuan dengan kekuatan umat Islam yang ada. Mereka tak perlu pergi ke sana. Tetapi saya yakin dengan kekuatan umat Islam kita tunjukkan sebenarnya tuan-tuan apa yang berlaku di Arab bila sebut tentang Islam mereka tak berani nak bangun. Tetapi Alhamdulillah di Malaysia ni tuan-tuan bila sebut tentang Palestin, bila sebut tentang Syria mereka sanggup berdemontasi. Yang paling hebat tuan-tuan Minggu lepas ni saya buat di sini. Pengorbanan ni tak ada tolak banding. Cerita satu-satu. Ada lebih kurang 90 aja makcik-makcik kita. Dengar tuan-tuan. Kami berforum tuan-tuan saya dengan Sani. Alhamdulillah. 90 orang mereka telah mengeluarkan rantai gelang dan sebagainya. Kutipan pada petang itu ialah 20 ribu. Ini. Dan 20 ribu tu InsyaAllah Sani akan bawa pergi ke, ke Syria untuk bantu rakyat di sana. Dan yang paling hebat tuan-tuan, tahun lepas kami bawa untuk naik krus. Saya, Sani, Heliza, Maulana Helmi, kita bawa lagi seorang apa? Syekh Karim, Loh Ahmad. Tiga jam Hijaz. Tiga jam saja petang tu. Tiga jam persembahan Hijaz. Kita mainkan perasaan Alhamdulillah Hari itu tuan-tuan Yang hadir kurs itu 230 orang Bangun semua Seorang, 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 seorang Saya sanggup banyak ini Sanggup-sanggup banyak ini Hari itu 3 jam Tuan-tuan tahu Untuk Syria saja Kita dapat kutip berapa? 1 juta Allahuakbar Itulah pengorbanannya Dan Alhamdulillah Dibawa oleh Sani Pergi ke rata Di antaranya membeli tilam-tilam Sani -tilam. akan cerita sebab itu tuan-tuan yang dikasihkan, inilah permulaan yang berlaku kepada springnya Arab dan kebangkitan rakyat Syria. Dan inilah tuan-tuan menunjukkan bahawa hampirnya kiamat, bahawa Yahudi dia akan jatuh. Tapi macam mana mereka nak jatuh? Kita kena bangun dengan kekuatan untuk syiar Islam yang akan dibangunkan oleh tuan-tuan semua. Sekarang itu, sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu adalah satu perkongsian yang cukup bermakna dan juga satu kebangkitan kepada diri kita juga untuk mengambil peduli berkenaan dengan isu ummah ini dan Allah juga memberikan sedikit ruang untuk saya berada di bumi Syria dan waktu itu saya bersama dengan Dr. Sani dan juga tim MAPIM kita masuk ke satu kawasan dan kami pergi ke satu hospital dinamakan Hospital Rahmah bila masuk saja di dalam hospital itu sangat mengejutkan lantainya sahaja dipenuhi dengan darah. Dan saat itu saya terdengar jeritan seorang wanita menyebut Ya Rab, Ya Rab. Dan saat itu kami terus berlari dan masuk ke dalam bilik ICU. Dan itu merupakan kali pertama saya masuk dalam bilik ICU dan wanita itu terkena serpihan bom. Dan doktor saat itu cuba untuk fixkan untuk rawat wanita ini tanpa menggunakan sebarang bius. Kenapa tanpa menggunakan sebarang bius? Kerana hospital itu tidak mempunyai kelengkapan untuk merawati mangsa-mangsa perang. Keadaan terlalu dahsyat dan juga daif. Bayangkan di hospital itu juga ada seorang lelaki berusia 17 tahun kakinya dipotong seumpama kita potong kaki ayam buang macam tu sahaja dan saat itu kami melihat wajah lelaki umur 17 tahun ini berbuih-buih mulutnya mukanya kebiruan menahan kesakitan dan saat itu apabila kami bertanya kepada ibunya apa yang sedang berlaku ibunya tidak dapat menahan kesedihan dan menitiskan air mata dan ayahnya menyebut Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah bagi kami. Dia bukakan selimut, dia tunjukkan kepada kami kaki anaknya telah pun kudung. Belum habis lagi, di sebelah katil ada seorang kanak-kanak kecil usianya lebih kurang 5 tahun tapi perutnya terbelah terkena serpihan bom. Sama juga doktor tak mampu nak buat rawatan yang lebih kerana tidak mempunyai ubat-ubatan dan juga kelengkapan yang sepatutnya. Dan ini yang kami nampak depan mata. Dan saat itu juga kami masuk ke dalam satu bilik. Saya nampak tisu, saya pegang tisu itu. Ada gambar lagi. Bila saya pegang tisu itu, saya buka tisu. Alangkah terkejutnya. Di dalam tisu itu ada jari manusia. Ada jari orang penuh dengan darah. Dan saat itu tim kami tak kira lelaki ataupun perempuan menitiskan air mata bertanya kepada diri apa sebenarnya yang boleh lagi kita bantu untuk saudara-saudara kita mungkin ada orang tanya betul ke kisah-kisah yang kami tengok ni jadi saya nak bawa kepada anda semua yang berada di hadapan kami sama-sama kita menyaksikan satu video yang kami berada di bumi Syria pada tahun 2015 Uh, saya minta untuk video ni kita tayang semula uh, dengan sound ya. Saya sekarang berada di uh, kawasan Hama di mana satu-satunya hospital yang berada di Hama dinamakan Hospital Rahma, hospital sementara yang kelengkapannya sangat-sangat kurang. Apabila kami masuk sahaja melihat pesakit-pesakit yang bercampur-campur. Sebelah kanan saya kanak-kanak kecil yang sakit. Sebelah kiri saya Musa ya Allah. Er, baru berusia 16 tahun ya. kaki dia kena potong sebab kena ya. roket kami, kami masuk dalam bilik operasi sekarang dengar tak ya ya Rob ya. ya ya. calling for Allah ya Rob tangan dia ya. Allah ya tangan dia kena roket dua roket dalam tangan fraction so dia sambung balik dalam masa berbulan-bulan Allah berbulan-bulan untuk baik Memang dia ada bagi satu gas Tapi gas tu tak powerful Tak tak mencukupi Dan akhirnya pesakit akan tersedar Rasa kesakitan itu Sebab apa? Sebab kita kekurangan dana Mereka kekurangan dana Ini kerja kita Ini kerja umat Tolong Tolong semua Untuk memberi dana Di www.tabunsiria.com Alhamdulillah Alhamdulillah Lepas operasi boleh cakap Alhamdulillah

dan mungkin ramai di antara kita tahu berkenaan dengan perkara ini. Namun mungkin tindakan yang kita nak buat tu kita kena lebih usahakan lagi. Sebab itu kita adakan satu program perkampungan ummah pada malam ini bukan saja-saja. Kita mempunyai target di mana kita nak kumpul sebanyak 2 juta ringgit untuk tim APIM bawa kepada adik-beradik kita dekat sana. Dan sekarang ni mereka yang menderma Alhamdulillah ada tapi terlalu slow, terlalu sedikit. Ketika Dr. Sani berada dekat sana selama 10 hari, kita tengok kemasukan dalam akaun memang sangat-sangat slow. Dan Dr. Sani hampir setiap hari memberi WhatsApp untuk menceritakan dan juga video perkembangan-perkembangan terkini yang berada dekat sana. Pada tahun 2015, saya bersama dengan Tim Apin dan juga Dr. Sani, kita pernah masuk ke Kafar Kita pernah masuk tahun lepas di Idlib. Keadaan memang musnah. Orang kata bandar berhantu. Hanya ada tinggal lapan buah keluarga saja di salah satu tempat di sana. Dan baru-baru ini apabila Dr. Sani bagi video kepada kami, saya jadi macam nak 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 tengok sampai habis pun tak mampu sebab lagi lagi dahsyat daripada seperti apa yang pernah kami lalui sebelum ini. Banyak masjid-masjid yang pernah kami masuk juga pun sudah hancur. Malah rutah itu sendiri yang tak ada kekuatan untuk membalas balik diserang habis-habisan. Jadi kita nak tanya kepada Dr. Sani, apa sebenarnya yang terkini yang berlaku di bumi Syria? Silakan Doktor Terima kasih saya ucapkan kepada uh, setiausaha rescue Syria. Heliza ini kita bukan anggap dia artis di dalam Syria. Kita jadikan dia sebagai aktivis. Jadi kalau kita tak makan, dia pun tak makan, kita tak mandi, dia pun tak mandi, kita tidur dalam gua, dia pun akan duduk di dalam gua dengan muslimah yang lain. Kerana bumi Syria ini adalah bumi uh, perang. Pertamanya saya ucapkan terima kasih kepada Dr Abdullah Khairi. Beliau ini uh, bukan baru membantu kita. Beliau senantiasa mengikuti perkembangan dalam keadaan jadual yang sangat padat. Saya rasa ahli karyah masjid pun tahu kalau nak dapat jadual beliau ini kadang-kadang lepas Ramadan ataupun tahun depan baru boleh dapat tetapi bila dengar sahaja bahawa rescue Syria nak buat program beliau terus mewakafkan masa dan dirinya kerana beliau tahu betapa peri pentingnya kita uh, bercerita ataupun kita menyantuni apa yang disebut sebagai saudara ahlus syam datuk-datuk datin-datin ayahanda saya ibu saya isteri saya seluruh warga penggerak untuk program perkampungan umah tak saya lupakan juga kepada penaja yang membantu kita daripada Al-Hadad Hari ini ada Tuan Syed Al-Hadad uh, Juga sahabat saya iaitu Tuan Zulhanis Zainul Yang juga tak sempat ya, nak duduk rumah Beliau ikut saya ke Lebanon, beliau masuk sekejap ke Syria Tiba-tiba berlakunya gelombang uh, penindasan Rohingya Beliau balik lari pergi pula ke Bangladesh Lepas ni saya minta beliau untuk teman saya pergi balik ke Syria Dan juga saya ucapkan terima kasih kepada Masjid Andalusia ya, Ustaz Burhan dan juga semua tim yang banyak membantu tim Al-Arabi dan sebagainya Tuan-tuan, saya ni bukan ustaz Saya ni, seperti yang tuan-tuan tahu Saya juga tak ada background dalam wataniah tak ada background dalam benda-benda uh, yang melibatkan perang ni. Hatta saya ni bukan doktor yang merawat. Saya ni doktor kehormat diberikan oleh uh, pemain suri Perak. Jadi saya tidak ada asas dalam hal-hal melihat orang yang kena sembelih yang nyawa-nyawa ikan. Saya tak ada pengalaman melihat kanak-kanak kecil rambutnya blond matanya biru tetapi ditembak oleh sniper Al-Assad. Darah ini seperti banjir. Saya tak ada pengalaman. Saya cuba memberanikan diri kerana saya ketua misi. Saya bawa dua tiga orang yang katanya dia orang ini dah biasa dengan hal-hal macam ni. Katanya dia orang ini ustaz ini, dia orang ini ahli misi saya, saya ketua, katanya ahli misi ini sudah pernah ke Afghanistan, sudah pernah ke Palestin, sudah pernah ke Gaza. Beliau bisik kepada saya Sani, kami ni insya-Allah okey. Masuk saja ditarik saja oleh Dr Anas ini di Aleppo Hospital M1 namanya. Kami sampai saja dia kata ahlan ahlan maksudnya ahlan ahlan selamat datang, tak ada senyum, tak ada apa, terus bawa masuk ke dalam bilik operasi, bilik operation Bilik operasi di Malaysia terang menderang, tersusun, bersih. Bilik di operasi di Syria, darah ini seolah sapu sampah. Selepas orang ni, orang ni masuk. Jadi macam ada tukang sapu sampah. Tapi sapu darah. Ubat-ubatan ni berceramuk. Dia punya lampu ni sangat malap Kerana dia menggunakan generator Bau darah ni, hanyak ni terlampau kuat Tidak ada cerita sakti bahawa saya bau darah Seperti bau darah kasturi Tak ada, saya tak ada pengalaman lagi Kalau ada saya bagi tahu. Seperti mana saya ada pengalaman di bumi Gaza Bau hanyir ini Saya dah jadi melelong dah Tiba-tiba tuan-tuan Dr. Anas tarik saya pergi dekat macam Heliza tadi itu dekat apa nama dia punya tilam dia tu ataupun katil tu tangan pemuda ini dah tak ada dia tak senyum dia tunjuk dalam tong sampah dalam plastik tong sampah dia buka saya macam nak pengsan apa yang disebut pemuda ini keluar untuk mencari makanan tetapi bila serpihan bom itu meletup terkena dia punya kawasan ini dah tak boleh buat apa-apa terus dia orang potong apa yang berlaku pemuda ini senyap saja saya tanya dia hidupkan mati 50-50 itu satu pengalaman saya pengalaman kedua saya sedang saya bercakap di hospital M2 bersama dengan doktor yang sama doktor Anas ada seorang apa nama tu Uh, kanak-kanak umurnya lebih kurang 12 tahun kalau tengok dalam Facebook saya cerita ini selalu saya ulang kanak-kanak ini sedang sidai baju di balkoni dia jarak rumah dia dengan kawasan yang telah ditawan oleh rejim Assad adalah 2 km 2 km bukan direct maksudnya ada lagi bangunan-bangunan nak menghala ke kawasan rejim Bashar al-Assad kanak-kanak ini ditembak tepat di kawasan jantungnya sampai saya sampai di situ darah penuh dan dia tercungap-cungap. Kalau perasan betul-betul kanak-kanak ini cara dia cungap itu Allah Allah tapi tidak ada bunyi. Mata dia sudah pun putih melihat ke atas. Saya dalam keadaan yang sangat kaku ini tergamam tengok benda macam ni Saya tanya kepada doktor Dalam keadaan marah saya tanya Doktor Anas Rejim ni dia tahu tahukah yang dia bunuh ini adalah kanak-kanak? Doktor Anas kata Akhir sani Bukan saja kanak-kanak Kalau dia nampak wanita mengandung tengah berjalan Dia akan tembak kandungan wanita Dan juga ibu dia supaya mati Dia panggil double shooted Tembak dua-dua mati. Kadang-kadang lepas sengaja main-main, tembak kucing, tembak budak. Tuan-tuan, yang ni yang sedang berlaku hari-hari di dalam Syria. Kita ni tuan-tuan, adakah kita masih lagi duduk dalam keadaan yang senyap, melihat suasana ini dalam keadaan kita scroll handphone kita, baca whatsapp, Baca Facebook, tengok berita-berita, kita sedih, kemudiannya kita tak tahu buat apa. Kita tak dah doa, Ya Allah kami lemah. Tuan-tuan rasa Allah ini akan tanya tak balik kepada kita? Lemah macam mana kalau kamu masih ada harta? Kamu masih ada community, kamu masih ada segala-galanya. Kenapa kamu tak ambil tindakan luar daripada kemampuan kamu apabila saudara kamu sedang meronta-ronta, disembelih, dibunuh dan sebagainya? Ada orang tanya kepada saya, Saudara Sani, kenapa lepas kamu balik Syria, kamu tak boleh nak senyum? Macam mana saya nak senyum, tuan-tuan? Saya lihat anak-anak dibunuh Perutnya terburai. Saya lihat kanak-kanak tak makan tujuh hari. Saya lihat wanita-wanita menangis-nangis kerana anaknya sudah kacing gigi. Tak ada ubat. Selepas kami balik daripada Cross itu, tuan-tuan, kita kutip satu juta. Satu juta ni bukan kutip dapat terus. Orang angkat tangan, insya Allah dalam masa dua bulan kami akan bagi. Ada yang dah bagi on the spot, ada yang belum bagi, insya Allah akan bagi. Saya nak pergi Syria dalam keadaan saya, kita tak boleh bawa wang untuk nak beri makanan. Tak ada duit nak bagi selimut. Tak ada duit nak bina kemah pelarian. Satu ketika saya sampai waktu malam. Baru-baru ni Februari 2008 ni saya tak cerita berkena 2018 tak cerita berkenaan cerita lama. 2018 Februari saya naik di satu pergunungan empat empat jam pergunungan Beqa. Tengah malam. Mereka buka lampu sekejap, tutup lampu sekejap. Tak mau bagi, ada sniper nanti nak tembak. Sampai-sampai kami keluar daripada kenderaan. Pasal kenderaan kami tu jeep, dia, dia boleh panaskan kenderaan. Keluar-keluar saja tuan-tuan, punya sejuk. Check Celsius negatif 8. Saya tanya kepada yang bawa saya, kita nak pergi mana? Dia kata, kita nak terjah perkampungan pelarian Syria yang mereka tak diberitahu secara betul-betul. Maksudnya, mereka tahu ada orang nak main. Pasal apa buat macam ni? Supaya kamu sani dan tim kamu dapat lihat mata sendiri. Kami tak buat lakonan, kami tak buat apa. Tengok sendiri macam mana keadaan mereka punya da'if. Saya kata kepada video man saya Get ready Saya nak nak semua video Boleh dapat Dan semua orang boleh tengok Sampai-sampai tuan-tuan Semua kesejukan Yang orang lelaki Dan wanita duduk kat luar Mereka bakar Unggun api Saya dipahamkan ada baju-baju pun Mereka letak dekat situ Terlampau sejuk Anak-anak kecil Orang yang tak berdaya daripada letak dalam kemah yang sangat do'if. Saya tak boleh kata ini rumah. Lebih teruk daripada reban ayam. Bila saya sampai, semuanya welcome kami. Ahlan, ahlin, ahlin yang Malaysia. Ahlin yang Malaysia. Dalam keadaan sejuk itu, kami bagi topi. Kami bagi sarung tangan Kami bagi coklat Kami bagi ayam Ni tak plan tuan-tuan Benda ni duk ada dalam uh, Dalam pajero tak plan Pasal saya kata kat mereka Tolong bagi first hand punya video Aku nak tengok sendiri Aku nak yakinkan siapa saja yang aku bagi depan ceramah Mereka tengok benda ni Tuan-tuan Bila saya bagi bantuan ini berbaris anak-anak Syria ini ya depa panggil amu amu ana amu ana depa panggil depa kata pak cik pak cik bagi kat saya pak cik bagi saya ketika itu wartawan saya ada dua wartawan TV Al Hijrah yang baru saja balik dua hari lepas saya baru balik dua hari lepas dia tengok anak-anak Syria duduk macam ni. Amu, amu, ana, ana, amu, ana. Dia tengok mereka sampai biru macam ni. Dia pula di tengah pakai sarung tangan, dia bawa keluar sarung tangan dia sambil dia ambil video sambil ayak mata dia meleleh. Dia terketak-ketak. Saya kata, Mohsinin, pasal apa? Dia kata, macam mana saya nak pakai glove? Budak-budak ni semua dah biru. Masa saya bagi bantuan ini, ini bantuan daripada tuan-tuan, tuan-tuan. Bukan bantuan saya. Saya, syarikat saya ambil sedikit apa yang kami mampu lebih daripada apa yang tuan-tuan makan kami tolak duit gaji-gaji ambil semua bagi Rohingya ke Syria ke orang kat Baling ke kami cuba sedaya upaya pasal kita ada kelebihan berniaga masa bagi tu dalam keadaan cuaca sejuk saya terpaku dengan gelagat dua tiga orang anak Syria pelarian ini yang comot yang tidak ada baju sejuk, yang tidak ada glove, tidak ada topi, dia dapat dapat dia tekuk kepada muka dia punya lama dan dia kata jazakallah jazakallah amu. Saya nak tanya kepada tuan-tuan. Ada ada anak kita yang sampai begitu teruk menghargai benda yang sebegitu kecil? Ada tak cucu kita bila kita bagi, dia tekuk muka macam ni. Dia cium, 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 cium. Jazakallah amu, jazakallah amu. Menangis-nangis mereka. Mereka gembira tetapi dia orang terlampau sebab. Saya tanya kepada orang yang bawa saya tu. Tak ada orang kah sampai? Wallahi saya ni. Kami sendiri baru tahu kem ni. Ini orang yang duduk di Lebanon. Kami sendiri baru tahu kem ini sudah dua bulan tak ada siapa hantar bantuan kepada mereka. Budak-budak ini tekuk muka mereka, cium topi ini, cium glove ini, menangis-nangis kata jazakallah amu, jazakallah amu. Kita terlampau mewah tuan-tuan. Kita tidak mensyukuri nikmat dikala kita tidak diuji anak anak kita tidak diuji kematian kerana sejuk tetapi anak-anak Syria diuji kancing gigi mati kerana sejuk sahaja seterusnya tuan-tuan saya dikumpulkan dengan anak-anak Syria orang-orang Syria tak lebih dalam 80 orang ada juga syekh-syekh ni dia orang kata Abu Sani ataupun Sani boleh tak bagi kata-kata perangsang kepada kami saya tersenyap tuan-tuan Aku ni bukan ustaz Aku ni tak ada apa langsung Hanya bawa bantuan daripada orang Malaysia sahaja Saya ni tak lebih daripada seorang postman Bawa bantuan-bantuan pergi hantar Tetapi postman yang macam saya ini Terpaksa simpan seribu satu kisah derita Melihat sendiri Tak kalah mereka minta Saya tengoklah yang bawa anak dalam keadaan kacing gigi yang bawa anak kesejukan, yang bawa wanita mai usung, wanita yang sudah kena bom dipotong kaki, yang bawa muka yang paralyzed, macam-macam mereka bawa depan saya ni. Mereka kata boleh tak hang bagi satu kata-kata hikmah? Orang Arab macam ni style dia. Saya kata hasbunallah wa ni'mal wakil. Saya cuba. Saya kata saya sudah merantau 40 negara. Saya sudah masuk istana, saya sudah masuk pejabat kerajaan, saya sudah pergi ke London, saya sudah pergi ke Geneva, saya sudah menjadi OIC. Saya sudah masuk banyak negara. Tapi hari ini saya pijak satu negara kerana kecintaan saya apabila ada satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalamkan satu hadis yang sahih apa dia yang Rasulullah kata? Allahumma barik lana fi Syamina. Allahumma barik lana fi Syamina. Allahumma barik lana fi Syamina wa Yamanina. Rasulullah mendoakan orang-orang Syam ini khusus, ya Allah, berkatilah saudara-saudara Syam kami ya Allah. Ya Allah berkatilah saudara Syam kami Ya Allah berkatilah saudara Syam kami Rasulullah bagi maklumat ini kepada kita Bagi satu wasiat kepada kita Please take care these brothers Please take care these sisters They are Ahlu Syam They are very special Hari ini apa yang kita buat tuan-tuan Apabila saya kalam Aku hari ini datang Bukan kerana apa-apa Aku hari ini datang kerana aku tahu Ada satu hadis Rasulullah kata Berkatilah Syam Hari ini aku nak tengok siapa yang ahlu Syam Tuan-tuan Mendengar kalam ini yang taklah elok Dari sudut bahasa Arabnya Tak pandai kalam bahasa Arab Semua menangis tuan-tuan Mereka peluk kami Mereka menangis mereka kata kami ingatkan kami dah tak ada saudara. Mereka kata kami rasa kami ini guraba. Kami ini hopeless. Kami ini alone. Rupa-rupanya Allah datangkan selepas beberapa tahun Allah datangkan orang Malaysia untuk berjumpa dengan kami. Saya menangis kerana saya hanya mampu bagi makanan. Saya hanya mampu bawa blanket. Ini blanket dia Selimut Saya hanya mampu bawa alat pemanas Cuaca negatif 8 Tetapi Tuan-tuan tahu tak berapa ramai yang dah mati Sehingga setakat ini Seluruh Syria Yang menjadi pelarian dalam negara Syria 12 juta pelarian Syria Tak boleh keluar daripada Syria Kenapa tak boleh keluar? Tengah makan dengan anak-anak. Bom datang. Bangun daripada apa nama tu kemusnahan tu lari tengok-tengok yang tinggal hanya seorang tadi makan enam orang lari terus lari dan lari mencari perlindungan daripada satu tempat lari ke satu tempat satu tempat pindah satu tempat akhirnya mereka jadi pelarian tanpa rela. Saya berapa kali saya cerita dalam TV Al Hijrah saya bawa keluar dalam berita harian saya bawa keluar saya bawa wartawan saya bawa Heliza Helmi saya tunjuk kat dia tengok rumah ni punya besar. Hampa ambil gambar rumah ni. Punya besar. Lepas kami pergi ke satu camp orang ni bagi tahu inilah pemilik rumah tadi tu. Jarak daripada rumah ni nak pergi ke sana lebih kurang dalam 2 jam. Pemilik dia menjadi sebagai seorang pelarian. Pasport tak dan ambil hilang bila kami sampai nak bagi bantuan kepada orang yang jutawan ini. Apa dia kata? Terus dia kalam daripada mulut dia, "Wahai sahabat, aku adalah orang kaya. Sebelum ni aku bagi 2 juta." infak kepada Bashar al-Assad. Aku tak tahu kenapa dia bom rumah aku. Habis semua harta aku. Habis kereta aku. Wahai sahabat, bawa lah aku keluar daripada neraka ini. Kamu bawa aku keluar daripada sempadan Syria saja. Aku akan bagi separuh kekayaan aku yang berada di Turki. Bawa keluar aku saja. Berapa tahun dah dia duduk tuan-tuan? Tiga tahun tuan-tuan tak boleh keluar daripada sempadan Syria. Seksanya, ceritalah kepada orang mana pun. Orang Syria ke, orang Malaysia yang main, semuanya duk cakap benda yang sama. Aku dulu seorang ni, sama tuan-tuan cuba bayangkan kita. Saya hari ini pemilik restoran, saya pemilik itu, saya pemilik ini. Kalau tiba-tiba Allah takdirkan, bom berlaku tuan-tuan. Dan tiba-tiba orang daripada India main nak bagi bantuan kepada kita. Apa yang kita kata? Aku dulu hebat, aku dulu begini, aku dulu begini. Boleh tak bantu aku? Habis dia cakap. Dia menangis, menangis, menangis sampai dia melutut. Dia jatuh macam cerita drama Bollywood tu. Dia jatuh macam tu. Dia menangis. Dia kata, boleh tak bagi dekat aku zakat? Boleh tak bagi dekat aku berah? Kami dah tak makan berapa hari kami kutip sampah. Tuan-tuan. Allah uji mereka tuan-tuan dalam keadaan kita tak pernah lalui. Allah uji mereka dalam keadaan yang paling perit. Dan hari ini saya transit sekejap saja di Malaysia. Kenapa saya transit? Amanah saya tak habis lagi di Syria. Sebelum saya balik, semua orang Syria kata pertamanya Tolong kirim salam kepada siapa saja yang bagi bantuan ini. Kalau mereka percaya kepada hari akhirat, mereka akan jumpa kami dan kami akan bantu mereka. Kami akan kata, orang inilah yang menyebabkan kami boleh hidup dengan bagi bantuan makanan. Mereka kata secara sebiji-sebiji. Mereka kata ini adalah wasiat Sani. Wasiat kamu mesti cakap Keduanya mereka kata kepada saya, Wahai Sani Arabi, kalau kamu balik, kamu tak datang balik untuk bantu orang Syria, kami tak akan kata apa-apa kepada kamu. Kerana kamu boleh teruskan hidup kamu. Kami tahu kamu macam mana. Kamu sudah ada macam-macam. Tetapi Sani, bukankah nanti kamu akan mati? Bukankah nanti kita semua akan mati? Bukankah kita akan menjadi tunggal? Kita akan bersendirian untuk berjawab dengan Allah. Tak rasa takutkah kamu usah ni? Dikala kamu ada segala-galanya, kamu balik kamu rehat dan kamu biarkan keluarga Syria meraung menangis tidak ada bantuan. Tidak ada khemah mati kerana kelaparan. Tuan-tuan tahu sepanjang saya balik daripada Turki hingga ke Syria, saya tak boleh tidur. Saya tak boleh tidur dan saya senantiasa duk ter, ter, apa orang panggil mengigau igawan cakap. Ini adalah satu benda yang sangat menghantui saya. Kita ni tuan-tuan, saya selalu sebut tiap-tiap tahun sama ada kaya ataupun miskin, kita akan simpan duit untuk nak pergi umrah. Makcik-makcik yang kaya, yang miskin, pakcik-pakcik yang kaya, yang miskin, yang dah pencin ataupun yang sedang bekerja, kita akan kumpul duit sedikit-sedikit-sedikit nak pergi umrah. Tak mau pergi tempat lain. Kenapa tuan-tuan? Kecintaan kita kepada baginda Rasulullah. Cinta sangat. Kita tak pernah jumpa pun kita Cinta. Bila orang menyanyi laukana bainana alangkah indahnya kalau kamu ya Rasulullah ada di tepi kami boleh kami ungkapkan segala masalah kami kita menangis dengar bibit-bibit lagu ini Tapi tuan-tuan umur kita 40 tahun 50 tahun 60 tahun tidakkah kita rasa gusar setiap hari kita selesaikan lima waktu solat kita Berpuasa 30 hari Kita tambah lagi puasa sunat Setiap hari Isnin Setiap hari Khamis Kita keluarkan zakat Tetapi tuan-tuan Di akhir nanti Tak risaukah kita dengan kalam akhir nanti kita Kalau tiba-tiba Di padang masyar yang puluhan juta Bilion manusia umat ini Setelah kita mati dalam keadaan bersesak orang manusia tak kenal siapa pun dah tak hirau anak bini dan sebagainya semua orang sedang menanti satu sosok tubuh bukan menanti yang biasa-biasa semua daripada kita sama ada yang zalim yang jahat yang baik yang beriman yang syekh yang ustaz semua daripada kita ternanti nanti satu sosok tubuh ini bila sampai satu, satu sosok tubuh ini semua berlari macam semut nak cuba mendampingi sosok tubuh ini yang menangis yang meraung yang mencuba sedaya upaya untuk berjumpa dengan satu sosok tubuh ini sosok tubuh ini sangat penting untuk melayakkan kita sama ada kita ke syurga ataupun kita ke neraka. Susuk tubuh ini yang akan membagi syafaat kepada kita. Bagi orang yang sedang buat amal ibadah ya, dia pergi Mekah, dia pergi haji, dia pergi apa nama tu buat amal kebaikan, dia akan jumpa Rasulullah dan minta syafaat daripada Rasulullah. Saya sendiri tuan-tuan saya cukup takut saat itu. Kenapa tuan-tuan? Saya risau apabila saya berlari nak berjumpa dengan Rasulullah, saat Rasulullah ada di depan saya, tiba-tiba saya risau Rasulullah akan palingkan muka. Aku tak mau tengok muka hang kerana hang tak ambil peduli tentang ummah aku. Bukankah dalam hadis aku aku telah sebut Siapa saja yang tidak ambil peduli berkenaan dengan saudara mereka, mereka bukan di kalangan umatku. Tak yakinkah kita tuan-tuan dengan hadis yang sangat clear, soheh lagi. Kenapa kita tak ambil rungsing berkenaan dengan ummah kita? Mereka meraung. Ada satu video daripada Syekh Yusuf Kordawi Tuan-tuan pernah tengok tak Syekh Yusuf Kordawi menangis nasi, menangis-nangis teresak-esak bila orang tanya dia berkenaan dengan Syria. Dia kata, Wallahi Syria ini sudah lama ditindas. Tetapi kerana tidak ada Instagram, tidak ada Facebook, Bashar al-Assad membantai sehabis-habisnya. Tuan-tuan, maukah kita mensia-siakan semua hidup kita hanya kerana kita tak ambil maklum kenaan hadis yang saya sebutkan tadi. Tak yakinkah tuan-tuan berkenaan apa yang Rasulullah cakap? Berkatilah wahai ahlu Syam. Hari ini kita buat tak tahu je kepada ahlu Syam. Ada orang bagi tahu kepada saya dalam Facebook saya dia komen balik. Buat apa api tengok orang Syria? Orang dekat Sik lagi susah, orang dekat Baling pun susah, orang dekat Sungai Petani susah. Tuan-tuan, kita buat semua. Kita bantu semua. Tetapi kalau tengok kepada prioriti, bukankah di Malaysia ini kita masih ada JKM? JKM tak mau bagi kita masih ada lagi Baitul Mal. Baitul Mal pun tak mau bagi kita ada pusat urus zakat. Kalau pusat urus zakat pun lambat bagi tuan-tuan, bukakan kita ada masjid. Semua channel kita masih ada tuan-tuan. Habis kuat tak ada Al-Arabi ada tuan-tuan. Mai, apa yang kami ada kami bagilah. Tetapi di Syria tuan-tuan Tak ada bermaksud mati Tak bagi bermaksud mati Saya akan tayangkan satu video bagaimana Saudara-saudara kita dibom saban hari Heliza beritahu sebentar tadi Kafar Zeta di Hama Empat hari lepas saya cerita ni Saya masuk ke Kafar Zeta Di depan mata saya Dari bom tuan-tuan Takut ke tak takut? Saya takut. Tapi kalau saya tak risikokan diri saya untuk ambil semua video hantar kepada TV Al Hijrah, siapa nak bangun? Siapa nak tengok? Siapa nak terbuka hatinya? Orang Malaysia dia suka tengok anak-anak kecil terborai kepala. Barulah dia menangis, barulah dia rasa sedih, barulah dia bagi RM100. Ini budaya yang aib saya bagi tahu kepada orang-orang Malaysia kalau itulah yang hanya nak membangunkan kita bangun untuk ummah sesungguhnya kita ummah yang sangat hina. Kita hanya bermodalkan saudara kita mati barulah kita bertindak. Kita perlukan modal saudara kita meraung menangis barulah kita kelangkabut nak pi bank pergi bagi bantuan. Kalau inilah kita tuan-tuan Ogilah kita, kita tergolong dalam hadis Rasulullah yang satu lagi. Iaitu Rasulullah beritahu, di akhir zaman nanti, umatku ini ramai. Tetapi umatku ini sangatlah lemah. Sahabat terkejut. How come Rasulullah cakap dalam keadaan Islam sudah elok, sudah merdeka? Rasulullah bagi sabda ini, bagi satu puzzle kepada kita, akhir zaman Umatku ini akan jadi umat yang lemah di kala mereka sangat ramai. Mereka ini seperti buih-buih di lautan. Dihempas oleh ombak ke sana, dihempas oleh ombak ke sini. Kalau kita ini adalah begini umatnya, rugilah tuan-tuan. Malam ini tuan-tuan penuh dengan keberkatan kerana kita duduk dalam majlis ilmu kita akan buat tindakan malam ini juga jangan tunggu saya akan pulang ke Syria pada 8 hari bulan saya akan duduk selama sebulan Allah izin saya akan balik-balik Allah tak izin saya wakafkan diri saya kepada ummah banyak benda tak siap tuan-tuan 400 ribu keluarga pelarian Syria baru sampai tidak ada rumah homeless. Ada yang imam, ada yang bilal, ada hafiz Quran. Tak ada rumah. Mana mereka duduk tuan-tuan? Allah sedih nak cerita. Mereka duduk dalam runtuhan. Mereka duduk di bawah-bawah kemah yang usang. Mereka merayu kepada sahabat-sahabat yang ada kemah. Bagi pinjam kemah untuk satu malam. Apa yang berlaku? Orang perempuan, orang lelaki keluar anak-anak pitidok Ini sedang berlaku kepada ummah kita. Ummah yang Rasulullah wakafkan kepada kita, yang Rasulullah wasiatkan, tolong jaga. Tuan, -tuan ceritanya Ya, yeah. ceritanya hari ini terbahagi kepada tiga yang berlaku hari ini. Syria ini menjadi laluan ataupun titik yang paling penting. Syria ini kalau jatuh saja ke mana-mana kuasa besar dunia, kuasa besar ini akan ambil Syria dan berarak pergi ke Baitul Maqdis dan di situlah mereka akan runtuhkan Baitul Maqdis, Masjid Al-Aqsa dan dibinanya Haikal Sulaiman yang tadi ada pasang. Mereka berjalan atas akidah, tuan-tuan. Mereka ada akidah untuk meruntuhkan Baitul Maqdis dan barulah buat Haikal Sulaiman. Tak runtuh, tak boleh. Kena runtuh. Tiga kumpulan ini, tuan-tuan, saya dah bagi tahu hari itu. Dulu masa saya bagi tahu masa mula-mula buka Al-Arabi, ramai yang tercengang-cengang betul ke eh, cerita ni? Selepas dua tahun, tuan-tuan tengok sendiri macam mana apa yang berlaku. Kumpulan pertama tuan-tuan adalah kumpulan A. Rusia, Bashar al-Assad, Lebanon, Iran dan juga sekutu-sekutunya. Apabila kumpulan Arab Saudi kata dia nak serang Syria, Rusia bangun dalam satu YouTube, dalam satu cerita ataupun news beritahu, kamu serang Syria, aku serang balik Arab Saudi. Tengok Dua tahun lepas saya cerita kepada tuan-tuan Tetapi tidak ada bukti yang boleh saya sandarkan Teori bahasa tu Hari ini jelas-jelas kumpulan A sudah jelas Kumpulan yang kedua tuan-tuan Adalah kumpulan yang dinaungi oleh Israel Israel di bawahnya ada Amerika Ada Britain, ada France Dan minta maaf tuan-tuan Di bawahnya juga ada UAE Ada kumpulan-kumpulan negara Arab dan kumpulan Saudi Arabia. Mereka ini mengikut telunjuk daripada Amerika. Saya cakap dua tahun lepas, hari ini tuan-tuan tengok macam mana yang berlaku. Semua negara Arab kunci mulut. Apa saja yang Trump buat, mereka ikut. Dan kumpulan yang ketiga tuan-tuan adalah kumpulan yang dinaungi oleh Turki. Di bawahnya ada Qatar dan di bawahnya ada kumpulan-kumpulan yang sedang cuba untuk membela orang Islam. Ketiga kumpulan ini, kumpulan A dan kumpulan B sedang cuba untuk jangan salah satu dapat kepada Syria. Kalau Rusia dapat Syria habis. Kalau Amerika dapat Syria habis. Kuasa besar dunia ini sedang dok berlumba-lumba untuk mereka hancurkan Syria. Dan apa yang berlaku kepada kumpulan ketiga, kumpulan Turki ini, kumpulan Turki cuba sedaya upaya untuk membela Syria dan juga Baitul Maqdis. Inilah yang berlaku, tuan-tuan. Apa yang kita boleh buat? Kita ada tindakan kita. Sekejap lagi Ustaz Abdullah Khairi dan saya, kita akan bangun, kita akan buat collection pada malam ini. Kita buktikan kita sampaikan mesej kepada Allah bahawa kami di Sungai Petani ini walaupun kami kerdil tapi kami dah buat pat kami ya Allah. Tuan-tuan tahu tak tuan-tuan? Dunia di Syria sedang perang. Mereka ini bukannya masalah kena potong kaki kena kencing manis. Anak mereka dipotong kaki kena kena bom. Sehari tak kurang daripada 100 orang syahid hari ini. Kalaulah Allah buka hijab kita mana tahu mungkin kita boleh nampak roh-roh dok naik macam highway. Mereka dah selesai tuan-tuan. Kita yang akan ditanya oleh Allah apa yang kita buat. Saya minta kepada malam ini tuan-tuan. Makcik-makcik, pakcik-pakcik, kita semua akan ditanya oleh Allah. Hari ini kita buat kita buat sesuatu tuan-tuan. Jangan keluarkan yang paling kecil yang kita ada. Kerana untuk rumah tuan-tuan, keluarkan yang paling besar yang kita ada. Untuk bukti bahawa kita cintakan ummah yang Rasulullah sifatkan tadi. Yang Rasulullah sabdakan tadi. Saya nak pasang beberapa video. Saya rasa ada masa lagi kah? Okey, saya pasang satu video. Selepas tu kita akan buat kutipan. Video ini tuan-tuan, saya minta tuan-tuan amati. Kerana orang yang meninggal ini sebelum dia meninggal, dia hantar mesej kepada tim MAPIM bahawa tolong aman, amanah dia kepada saya dan tim APIM tolonglah bergerak tolonglah istiqamah Sani tolonglah istiqamah sampai akhir bagi tahu kepada semua kawan-kawan kamu kalau kami syahid nanti tolong bantu saudara yang tak dapat makanan kalau saya tak pasang video ni maksudnya saya menderhakai saya mengkhianati wasiat dan juga amanah daripada mereka saya minta abang Zul untuk pasang satu video uh, Syria dibom dan kita minta semua tumpu kepada skrin di belakang ni Syria di bom 2 tak silap saya uh, kita minta Abang Zul kita Bolehkah? kita jadi saksi hari ini tuan-tuan Saya secara peribadi bila tengok video ini saya tak boleh nak tahan menangis Kerana saya sendiri mempunyai anak dan saya cukup susah nak dapat anak 5 tahun tuan-tuan Allah uji Lepas dapat yang seorang tuan-tuan nak dapat seorang lagi 5 tahun lagi tuan-tuan Tapi ada sebab Allah bagi saya anak lewat kerana Allah minta saya untuk jaga anak-anak Syria Tuan-tuan tengok macam mana susahnya azabnya mereka tuan-tuan. Ibu-ibu kepada anak kecil tak boleh terima kenyataan. Merawang-rawang anak mereka tadi duk main-main kena bom. Anak kecil tadi tengah azab nak meninggal tuan-tuan, nak mati. Lelaki-lelaki tadi yang tadi dipakaikan itu diserang oleh gas beracun. Sengaja Bashar al-Assad nak matikan mereka dalam keadaan yang sangat-sangat perit Inilah Syria tuan-tuan Kalau kita tidak buka hati tuan-tuan Saya rasa kita bukan di kalangan umat Nabi Muhammad Kalau kita ada hati tuan-tuan Malam ini insya Allah kita minta, kita rayu Supaya 8 hari bulan saya dan tim-tim MAPIM naik balik Kita boleh bawa bahagian daripada Sungai Petani Satu blanket tuan-tuan harganya RM200 sahaja untuk tidur kepada satu keluarga. Mereka tak pakai seorang untuk seorang, tuan-tuan. Mereka akan tidur satu keluarga. Hita ini, tuan-tuan, minyak dia kita dah bincang kerajaan Turki. Kerajaan Turki bagi minyak percuma. Tapi hita ini harga dia RM150 sahaja. Dan yang paling utama, tuan-tuan, adalah kemah. Siapa yang mampu, siapa yang ingat ataupun rasa dia nak kongsi rumah dia. Macam mana sahabat Rasulullah masa muhajir yang datang. Kongsi pakai kelang kabut, pakai berebut nak kongsi rumah. Hari ini tuan-tuan, saya jemput tuan-tuan. Saya rayu kepada tuan-tuan. Kongsi rumah kita hanya dengan satu kemah kita bina di dalam Syria. Harganya RM2,500. Saya harap tuan-tuan ambil manfaat daripada apa yang saya sebutkan tadi Insya Allah kalau saya diberikan ruang untuk pulang Saya akan teruskan kerja saya Dalam masa yang sama Kalau sesiapa yang nak bantu juga Syria ini tuan-tuan Tak ada apa-apa tuan-tuan boleh main bincang kat sini Hari ini tak bawa duit Macam ada seorang mamu ni tuan-tuan Dia tak bawa duit tuan-tuan Dia main bisik kat saya Dia kata besok dia nak bagi dia bagi lima ribu. Lepas tu dia bagi pula. Dia kata dia kumpul dengan kakak-kakak dia. Ada seorang makcik pula tuan-tuan. Dia kumpulkan duit melalui anak-anak dia. Takkan sampai tahap tu kita tak boleh buat tuan-tuan. Buatlah satu tindakan kecemasan untuk saudara kita di Syria. Sekejap lagi kita akan paparkan apa yang MAPIM dah buat. Sehingga sekarang yang boleh masuk di dalam Syria hanyalah MAPIM. Tapi saya takut dengan pelepasan ini tuan-tuan. Dah Allah izinkan saya dan tim masuk. Tetapi kita tidak mencukupi duit. Saya telefon semua kawan-kawan bisnes saya. Saya kata boleh dah bagi zakat kepada MAPIM. Saya nak cerita macam mana saya tak tahu. Tapi rumah di Syria sedang terbakar ibaratnya. Kalau kita tak kelang kabut ambil picorok ayam mereka akan mati. Sekarang ini Syria sedang menangis, meraung, meronta minta ihsan daripada kita. Saya dah sampaikan part saya. Mudah-mudahan Allah buka hati tuan-tuan, buka hati makcik-makcik, ibu-ibu. Kita belalah Islam dengan cara membela Syria yang kita sebut hari ini. Saya serahkan kembali kepada Heliza uh, Helmi insya-Allah. Insya allah terima kasih Dr. Sani di atas perkongsian yang cukup menyentuh jiwa dan uh, saya dah khabarkan MC kita ada pengumuman yang hendak dibuat. Teruskan, teruskan. Uh, teruskan. Baik. Um Dr. Sani tadi telah pun memberitahu bahawasanya kita nak beramai-ramai untuk sama-sama Menginfakkan untuk saudara-saudara kita Jadi kita nak tengok juga uh, Siapa yang nak menderma Namun sebelum itu kita sangat bersyukur Di dalam tadi saya dikhabarkan Ada insan-insan mulia ini Nak infakkan untuk saudara-saudara kita Jadi saya ingin menjemput Yang pertama Saya minta Ustaz lah dan saya kita turun boleh Ustaz Hmm uh -huh. Tak sedap kita duduk dekat atas ni. Kita turun kita tengok. Kita jemput siapa-siapa yang nak bagi bantuan sama ada ahli korporat ataupun sebagainya, tuan-tuan. Malam ini insya-Allah malam yang bermakna. Siapa yang nak bagi apa saja yang ada ataupun dia nak bisik ataupun dia nak angkat tangan untuk orang lain pula bersemangat angkat tangan, syiarkan bantuan ini, dia nak jadi orang mula-mula. Kalau tak silap saya ustaz Masa di atas kapal itu kita sebut macam ni saja kelang kabut orang angkat tangan dia kata bagilah saya jadi orang yang pertama. Masya-Allah. Tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah. Saya nak cerita tak reti. Benda-benda yang kita buat baik ini sebenarnya tuan-tuan ihfadillah yahfaduh. Kamu tunai hak Allah Allah tunai hak kamu. Kita tolong sahabat kita di Syria, insya-Allah Allah akan cukupkan kita. Tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah. Siapa yang sanggup saya nak tengok orang yang pertama. Untuk masya-Allah. Silakan. Masya-Allah. Takbir. Allahu akbar. Abang nak bagi apa bang? Masya-Allah, sanggup yang itu. Terima kasih banyak-banyak. Allahu akbar. kasih. Allah. Okay, terima kasih. Terima kasih. Semoga Allah membalas syukur kita. Anak muda tuan-tuan Anak muda sanggup datang ke depan Kita yang umur 40, 50, 60, 70 Ada harta, ada kekayaan, ada duit, ada rumah Tapi kalau tak sanggup untuk bantu sahabat kita Siapa lagi tuan-tuan? Anak muda ni sanggup Saya nak tanya lagi siapa yang sanggup? Tuan-tuan tolong Siapa yang sanggup? Sikit Tanda dia ingat untuk menghadapi saat kematian dia Okey, kangen Mari abang, mari abang Mari, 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 insya insyaAllah kita, kita, harap, tak, tuan -tuan. siapa yang angkat tangan ini ini sebagai penguat semangat orang di Malaysia ini dia cukup prihatin bagi kak ustaz Allahuakbar terima kasih masya-Allah terima kasih banyak-banyak tuan-tuan Zaman Rasulullah tu berebut-rebut orang kata mai rumah saya, mai rumah Masya saya. Masya-Allah tuan-tuan. Mai guna unta saya dan sebagainya tuan-tuan. ada rantai sana, sana rantai ni. Ini mungkin hak anak dia ataupun isteri dia. Tapi Allah hari Allah ni tuan-tuan dia serahkan Untuk membantu rakyat Syria yang menderita Masya Allah Antai Masya Allah Kita ada sahabat-sahabat yang dia Dia bagi apa yang ada dalam duit Dalam dompet dia Dia Masya bagi Allah. Masya Allah Dengan wallet terus dia bagi Dengan wallet-wallet Masya Allah Terima kasih sahabat kita bagi Dengan okay, Okey siapa yang ada kereta banyak Nak bagi anak kunci siapa boleh yang juga Kak kita Masya Allah apa yang ada di tangan dia Masya Allah Dia bagi dengan gelang-gelang kali InsyaAllah. Ini pengorbanan. Saya sebab tuan-tuan. Abang kita. Tuan-tuan, siapa lagi? MasyaAllah adik kita. Sila. Kita nak ni bukan nak tunjuk kata riak. Kata nak kata aku hebat. Tapi saya nak bagi tuan-tuan, benda yang baik. Kita tunjuk orang sebagai saksi kita di hadapan Allah Subhanahu SWT. Saya dah akan cerita pada tuan-tuan nanti. Satu peristiwa yang berlaku kepada saya di Palestin. Kita nak siapa yang sanggup tuan-tuan. Sila mari bos sini tuan-tuan. Kita ada juga lagi uh, gelang emas. Masya-Allah. Oh, Masya-Allah gelang emas. Dia terima bagi kasih. apa yang ada dalam dompet Allahu ini. Akbar. Allahu akbar. Allahuakbar. Masya-Allah. Mana Allah, Allah. gelang emas tadi? Dah saya dah masuk dalam. Masya-Allah. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih. Sahabat-sahabat kita, ya Allah, tuan-tuan tengok. Allah. Mereka bagi bukan sedikit, tuan-tuan. Tak ada yang duit, yang sedikit. Semua mereka masukkan di sini. Sila-silakan. Masuk sini pak. Masya Allah. Terima kasih. Terima kasih. Masya Allah. Sila sila sila. Terima kasih terima kasih. Allah. Menangis saya tuan tuan. Abang pasang lagu tu. Eko kan sedikit. Saya nak cerita satu cerita. Allah berpusu pusu semua orang nak menerima. Masya Allah. Sila Allah, terima kan? kasih pak. Saya nak cerita tuan tuan satu cerita. Eko eko satu pagi tuan-tuan Eko eh, korang saya berada di bumi palestin saya bawa 29 orang jamaah saya 29 jamaah ini dibawa pergi ke suatu sekolah anak yatim sampai di sekolah anak yatim ini saya diperaturkan di, di lebih kurang 400 orang anak-anak yatim ini kami dah pakat 29 orang ini Untuk membungkus makanan untuk mereka Makanan ini hanyalah coklat dan gula-gula saja Sampai saja tuan-tuan Dekat sekolah anak yatim ini Mereka beratur menanti kedatangan jamaah saya Saya sebagai ketua rombongan ini Saya ambil dua gula-gula ini yang dipungkus bersama dengan coklat saya ambil dua ini khas untuk seorang saya berikan kepada seorang anak yatim anak yatim ini kehilangan ibu dan ayahnya bila saya bagi dua coklat ini apa kata budak anak yatim ini dia ya, ambil anak اريد واحد aku nak satu saja saya kata dekat dia ya walad hadal hadiah li anta dua-dua ini untuk kamu dia kata kat saya hadal wahid ana hadal wahid li akhi satu lagi untuk aku satu lagi kau bagi kat kawan aku saya kata la hada izni li anta dua ini untuk kamu dia kata dia kata cukup satu untuk aku satu lagi untuk kawan aku cuba tengok perhatiannya budak-budak ini kemudian saya ambil saya ambil dua ini sampai dekat satu budak perempuan saya bagi dekat dua-dua lalu dia peluk saya ma'urid haza, aku tak nak ni semua saya kata, ya walad, ya ben wahai budak perempuan kenapa kamu tak mahu akan hadiah ini dia peluk saya. Lalu dia kata apa? Ya Ammi. Aku tak ada bapa dan ayah. Saja. Aku nak kamu. Dia kata. Lalu dia tarik tangan saya. Dia peluk saya. Menangis semua camah yang ada. Budak ini nak tuan-tuan. Sebab dia tak ada ibu dan ayah tuan-tuan ada ibu dan ayah tuan-tuan ada harta tuan-tuan ada duit tapi tuan-tuan tak sanggup untuk bantu rakyat Palestin, tak sanggup nak bantu rakyat Syria faham? siapa yang rasa dia sanggup gelang dia bagilah siapa yang dia sanggup tuan-tuan rantai dia bagilah dan siapa yang sanggup tuan-tuan hari ini ada lagi sebagai janji dia saya nak malam ni bantulah tuan-tuan sebab sahabat kita empat hari bulan nak bawa blanket dan nak bawa kemah 2,500 satu kemah. Kalaulah mereka tidur dalam ketidukan mati, Allah akan tanya kita seorang-seorang. Apa kita nak jawab di hadapan Allah? Saya tak mampu nak jawab Ada dosa saya pun banyak. Bagaimana saya nak jawab di hadapan Allah? Sebab tu saya turun ceramah saya banyak. Tapi saya datang malam ini Untuk bantu sahabat-sahabat Itulah tuan-tuan Apa yang saya boleh berjawab Untuk di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala Saya seserah pada Sani Tuan-tuan Kami bercakap kerana Kita dalam keadaan kecemasan tuan-tuan Orang yang cemas ini tuan-tuan Dia berlari-lari Dia meminta-minta dia jatuhkan segala air muka dia tuan-tuan hanya untuk membantu Tuan-tuan, saya minta kita bawa sahabat-sahabat kita yang pegang karung ni Orang lain yang tak pegang karung ni jangan al Syafiq saya minta sah, mai sini Ada makcik-makcik tadi sebut kata kami malu nak pergi ke depan Kalau ada orang lalu kat tuan-tuan ini tuan-tuan Bagilah sebaik yang mungkin InsyaAllah kita buat satu round tuan-tuan Ini adalah panggilan cemas panggilan kecemasan untuk membantu Syria. Lapan hari bulan saya akan berlepas untuk ke Syria untuk melihat menghantar bantuan. Saya balik hanyalah lapan hari, sempat tengok isteri sekejap, sempat tengok syarikat sekejap. Saya beritahu kepada syarikat saya, beritahu kepada sahabat-sahabat syarikat saya, tolonglah, tolonglah apa yang ada bagi saya kata. Tuan-tuan, ada sahabat-sahabat saya yang gadaikan jam gadaikan kereta dan sebagainya kerana kami kata kalau kami tak buat sesuatu kami tak akan boleh nak berjawab tapi malam ini tuan-tuan saya sangat sebab saya cakap kepada Ustaz Abdullah Khairi dan juga kepada Heliza Helmi saya risau kalau-kalau kita dah buat saya dah sampai ke Malaysia saya tak dapat kutip yang mencukupi saya akan berlalu pergi ke Syria dalam keadaan yang sangat-sangat hopeless saya kata kat Ustaz Abdullah Khairi dan Ustaz Abdullah Khairi kata apa? Kita cuba Allah yang akan bantu kita. Saya sebab tuan-tuan anak-anak muda mai sini tuan-tuan mereka jadi seolah-olah macam sahabat Rasulullah yang peluk yang minta Kerana mereka sayang kepada ummah. Hari ini kita buat lagi Ustaz malam ini awal bulan Mac tuan-tuan kita buat satu sejarah. Kita juga adalah umat Rasulullah. Kita adalah kumpulan ghuraba. Yang Rasulullah kata mereka ni sikit saja. Tetapi mereka ni buat yang terbaik untuk ummah. Mereka ini orang-orang yang senantiasa rungsing, senantiasa fikirkan berkenaan ummah. Tuan-tuan, malam ini marilah kita jadi ghuraba. Kalau tuan-tuan hari ini tak ada apa, tonton Tuan-tuan bagi tahu kepada saya satgi kata besok nak bagi sesuatu. Tuan-tuan, kalau nak buat kemah 2,500 seperti saya kata, tak bawa hari ini, beritahu kepada saya, Sagi, tuan-tuan. Kita ada masa, kita buat tindakan kecemasan. Mudah-mudahan Allah redha dengan segala air mata, segala sebab kita pada malam ini. Tuan-tuan, dengan izin Allah, tuan-tuan tahu tak, Sani Arabi ni, ketika dia berada di Syria, dia akan hantar mesej. Apa mesej dia kepada ustaz-ustaz, kawan-kawan dia? Ustaz Abdullah Khairi Doakan saya syahid di bumi Syria Saya tak mampu balas mesej dia sampai seminggu tuan -tuan. Dia kata Ustaz Doakan saya syahid di bumi Syria Saya duk fikir tuan -tuan, Dia ada mak ayah Dia ada isteri, dia ada anak-anak Dia sanggup bawa jasad dia Semata-mata nak bantu Tapi Alhamdulillah hari ini Ada seorang makcik Tuan-tuan tengok ni rantai ni bukan nilai sedikit. Hampir dalam lima ribu atau enam ribu. Dia keluarkan daripada tengkuknya, Dia masukkan dalam tabung tu. Saya kalau nak doa tuan-tuan. Kalaulah kata rantai ini makcik tu masuk syurga. Maka malam ini sebagai bahan bukti. Makcik ni ahli syurga. Tuan-tuan mari kita doakan makcik yang bagi rantai malam ni. Amin. Doakan dia ahli syurga ya Allah. Amin ya Allah. Siapa tuan-tuan yang sanggup lagi Tuan-tuan tabung ni jalan Siapa yang mampu Rasa dia mampu bagi Tadi dia bagi sedikit dia rasa mampu Tabung ni tolong jalan Jalan Siapa yang mampu tolong bubuh Mungkin dia kata Ya Allah aku bagi tadi sedikit Tapi aku rasa hari ni aku nak jadi ahli syurga Dengan malam ni sebagai bahan bukti Masya Allah tuan-tuan Dia basuh dengan izin Allah Tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, ketika mana di sini baru ni 90 orang aja, muslimat muslimat maci-maci. Kita target hari tu boleh dapat dalam 10 ribu. Tapi Alhamdulillah ada maci-maci dia keluarkan. Macam-macam yang dia keluarkan. Di antaranya rantai, gelang, cincin. Kita dapat kutip hari tu 90 orang hampir 2 ribu. 2 ribu lebih. 20. 20 ribu lebih. 20 ribu lebih. Jadi sila abang jalan. Dia masuk balik ni. Dah Tuan-tuan, ini bukanlah situasi yang biasa Mahfim buat. Tetapi saya dengan Ustaz Abdullah Khairi rasa Masya-Allah tuan-tuan. Ni abang. Lagi Allah. satu ni nampak. Allahu akbar. Ini Allahuakbar. rantai ini ni mungkin 4000. Allah Tapi ada seorang makcik Tuan-tuan, kalau lah dengan rantai ini Makcik ini layak untuk masuk syurga Tuan-tuan tak nak ke? Tuan-tuan kita doakan makcik yang bagi rantai dan gelang ini ahli syurga Allah. Tuan-tuan terbuat amin. Amin Ay. ya Allah. Allah akbar nah. Tuan-tuan nah, nah. saya ulang balik ini bukan suasana yang biasa Mapim buat. Tetapi saya sahabat Mapim dan juga Ustaz Abdullah Khairi kami rasa hopeless. Macam mana kita nak bantu ni kalau semua rakyat Malaysia ini masih lagi slow. Mereka nak tengok orang yang pecah kepala. Jadi saya dengan Ustaz Abdullah Khairi kata kita lancarkan satu apa yang kita sebut sebagai kutipan kilat. Ini menentukan hidup dan mati saudara kita. Tapi malam ini Allahu Akbar. Kita ada lagi orang-orang yang hebat Ustaz. Bukan kita datang ni tuan-tuan semata-mata tuan-tuan nak datang tengok ceramah. Nak tengok gambar. Sebenarnya mereka sekarang ini di antara hidup dan mati tuan-tuan. Bukan lawak-lawak saya selalu ceramah lawak. Ha, saya boleh buat joke, tapi kenapa saya serius? Sebab mereka sekarang ini di antara hidup dan mati. Bukan main-main tuan-tuan, bukan main-main. Mereka hidup dan mati. Mereka sekarang ni ada yang, Allahu Akbar, nak cerita tak kertilah, Kalau boleh tunjuk gambar itu. Cukup menyedihkan. Sebab tu kita terpanggil ni, tuan-tuan nampak kata paksa. Nampak macam kami ni dipaksa. Bukan tuan-tuan, mereka sekarang ni di antara hidup dan mati. Kalau kita tak pasang kemah mereka Negatif 8 tuan-tuan Kita 20 darjah sel, sel menggigil ni Negatif 8 bang Bangun pergi anak-anak kecil pasti mati Kalau tak ada blanket Sebab tu Sani kata malam ni apa nak jadi pun Kita nak bawa tuan-tuan 4 hari bulan ini Kalau boleh 1 juta tuan-tuan Kita dah berapa hari dah saya di sini Muka saya dah mereka marah Mereka kata nak kutip derma Tapi tak apa biar mereka kata Tapi Alhamdulillah kita harap sangat InsyaAllah, Dr. Sani P pergi sana nanti. Dia boleh bantu tuan-tuan. Bantu itu hasil daripada kita yang disumbangkan di kawasan merbuk ini. Ataupun di sungai petani ini. InsyaAllah. InsyaAllah. Insya saya dipahamkan ada seorang hamba Allah. MasyaAllah ada seorang. Adik-adik. Dikatakan adik ini remaja. Nilai mungkin tak seberapa. Dia mungkin rantai ini mak dia bagi. Tapi MasyaAllah anak Muda, anak muda, remaja, perempuan ini Dia sanggup keluarkan gelang tangannya tuan-tuan Kalaulah gelang tangan ini adik ini ahli syurga Malam ni tuan-tuan mari kita doakan adik ini ahli syurga Tuan-tuan sebut amin Amin Allahu Allah. Akbar Amin InsyaAllah Insya Allah, Allah. malam Allah. ini juga kita nak jemput ada seorang hamba Allah Yang nak menginfakkan sebagai zakatnya Iaitu mungkin pengurusi boleh jemput. Okey baik untuk penyerahan mock check sumbangan dipersilakan yang berbahagia Tuan Said Salahuddin bin Datuk Mahayadin untuk menyampaikan mock check sumbangan zakat perniagaan beliau kepada Dr Sani. Dipersilakan Tuan Said. Tuan Said di antara orang yang banyak membantu MAPIM tuan-tuan. Bukan saja dia membantu dia telah mewakafkan dirinya untuk pergi ke mana saja dengan mapim dan hari ni malam ini sebagai bahan bukti insyaallah kita doakan tuan said kita jika sekiranya amin. dengan sumbangan ahli syurga inilah bahan buktinya tuan, -tuan amin amin Allahu akbar 60 ribu masyaallah tuan, -tuan. Masya Allah. saya tak mampu banyak ni tak silap Tapi saya tuan -tuan. yang menjemput kita velfire milik tuan said dah tuan said minta jangan buat mock check dia kata dia kata buat senyap-senyap sudah seterusnya doktor tapi saya kata kepada Tuan Syed Umar hari ini kalau tidak ada orang Memulakan sesuatu mereka semua akan senyap Dan dia beritahu kepada saya Tak apa Begitu juga kawan dia Cikgu Azim. Cikgu Nazir Dia kata Sani cikgu tak mau bagi tahu, Cikgu tak mau bagi tahu. Dia ada dua restoran Arab Di Kulim dan juga di Alustak tuan-tuan Dia cacat tuan-tuan tetapi tuan-tuan, dia kata kalau kerana dia, semua orang, seratus orang bangun untuk bagi sedekah, silakan Sani. Tetapi dia minta dihindarkan daripada riak. Dia bagi tujuh puluh satu ribu tuan-tuan. Dan dia tak mahu orang tahu. Last kali saya pujuk, saya kata, cikgu tolong cikgu. Lepas dia angkat tangan, sepuluh orang angkat tangan. Sepuluh orang angkat tangan bagi sepuluh ribu dan sebagainya. Tuan-tuan, kita perlukan Abdul Rahman bin Auf. Bukan kita perlukan Kharun. Kita perlukan Sayyidina Abu Bakar di zaman ini. Bukannya Fir'aun, tuan-tuan. Siapa-siapa yang nak bagi zakat, mapim terima, tuan-tuan. Atas dasar kecemasan kepada orang Syria. InsyaAllah kita selesai. ada satu lagi check Satu lagi mau check yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Datuk Abdul Alim Arabi bin Muhammad Saleh Pengurusi Kumpulan Arabi Dipersilakan Datuk Abdul Alim untuk menyampaikan Datuk mau ialah bapa kepada Dr. Sani Alhamdulillah ya. orang yang banyak komitmen Membantu MAPIM Bukan saja membantu Tetapi dia menyerahkan salah seorang anaknya Untuk menjadi ahli syurga dia kata Masya-Allah, saya Abdullah hari kita terima. Jadi sembangan berjumlah 20,000 ringgit Malaysia. Insya-Allah tuan-tuan, malam ini malam yang sangatlah penting kepada kita. Biar orang lain adakan carnival lain tapi hari ini tuan-tuan kita masih duduk ada di sini kerana kita cintakan ummah. Dengan video itu kalau saya pasang tak pasang tuan-tuan dah cinta kepada ummah. Biarlah kita sebagai engineer, sebagai doktor balik nanti teruskan hidup macam biasa. Tetapi kita masih ada amanah kepada ummah kita yang akan kita ditanya. Buatlah tindakan luar biasa. Bincang dengan kawan-kawan Kutip duit dan serahkan kepada MAPIM Kalau di sini tuan-tuan kita dah wakilkan kepada Al-Arabi untuk kutip Tuan-tuan sampai ke restoran ini Tuan-tuan makan Tuan-tuan bagi kepada tim Al-Arabi di sini Dia orang akan salurkan kepada saya Dan saya akan bawa tak lebih daripada 3 hari Duit tuan-tuan dah sampai Buat perbincangan tuan-tuan Buat kutipan Jumaat kerana ini plan kecemasan saya dah bagi tahu baru-baru ini dalam TV Al Hijrah. Mula saya bagi tahu depa tak percaya. Saya kata ubat-ubatan yang dok ada di dalam Syria ini dah luput. Apabila kami sampai di satu store farmasi, bila lihat semuanya 2014 tuan-tuan. Terpaksa guna dan orang yang diinjek tu pun tak tahu dah luput. Depa tidak ada jalan lain. Kali ini 8 hari bulan saya akan naik menghantar seratus ribu ringgit hanya untuk ubat-ubatan. Mudah-mudahan yang ada seratus ribu itu yang diinjek untuk bagi hidup anak-anak Syria itu daripada duit-duit tuan-tuan. Tuan-tuan, main dengan medan perang, sahabat MAPIM, driver ambulans MAPIM, empat orang sudah pun syahid. Doktor kita tiga orang sudah syahid tuan-tuan. Dan sekolah kita sudah dibom di Aleppo dan empat puluh orang syahid anak-anak. Ini bukan cerita dongeng, ini bukan cerita main-main. Tak bantu mereka tuan-tuan, tak bantu mereka selamatkan diri. Mereka akan syahid di kita tak sempat nak tolong. Insya Allah saya minta untuk pasang satu lagi video. Iaitu video apa yang Mapin buat Ada orang kata tak nampak Mapin buat Tengok sendiri di dalam Syria kami risikokan diri kerana amanah yang diberikan oleh tuan-tuan Risikokan nyawa menghantar bantuan terus tangan ke tangan orang Syria Dan setiap kali kami hantar bantuan Orang Syria ini dia akan kata apa Jazakallah dalam keadaan menangis-nangis teresak-esak dan dia akan pandang ke atas Allah sajalah yang akan membalas apa yang kamu bagi kepada kami kerana kami dah tak ada apa-apa. Minta tolong pasang projek Mapim tuan-tuan. Abang Zul kita minta tolong pasang projek Mapim. Tuan-tuan kita bina kemah yang sebegini tuan-tuan Kita hantar 15 kontainer Bulan 11 yang lalu Ini ambulan 5 ambulan kita telah hantar Bekerja 24 jam Saya sendiri membawa ambulan tuan-tuan Kita membawa doktor-doktor daripada Turki Ini nampak orang yang sakit kita bawa Amanah tuan-tuan kita lakukan sebaik mungkin kita masak sendiri untuk orang Syria tuan-tuan 140,000 empat puluh ribu Tan Roti kita bagi anak-anak Syria makan Tuan-tuan tengok kemusnahan yang maha dahsyat Dan ini adalah menara air yang kita bina 27 unit kita bina Kerana semua sumber air dirosakkan oleh Bashar al-Assad Siapa-siapa yang nak wakafkan harganya RM25,000 RM5,000 untuk satu bahagian wakaf Kita hantar sendiri tuan-tuan kepada anak-anak Syria Kepada wanita-wanita Syria tuan-tuan Ini adalah food pack penerus hidup untuk sebulan Terima kasih kepada semua yang telah uh, di belakang nyok -nyok itu nyok -nyok semuanya rakyat Malaysia punya tuan-tuan. Kutipan pasti macam ni tuan-tuan. Allah sajalah sebaik-baik pembalas uh, uh, baikkan kepada sesiapa yang derma. Tuan-tuan tengok siapa yang boleh tinggal dalam bangunan seperti itu rupa Punya teruk. Saya minta pasang satu lagi video akhir iaitu video macam mana kami sampaikan bantuan versi yang kedua iaitu Rescue Syria Mapim. Berlari, melompat, saya lompat daripada tingkat dua tuan-tuan. Kerana Aleppo punya serangan terpaksa tinggal di dalam tanah tuan-tuan dalam gua kerana di atas diserang bertubi-tubi Anah Lu Min Malaysia dia dulu orang yang kaya tuan-tuan Tuan-tuan boleh tengok macam Mak Datin Menangis-nangis Heliza bila tahu dia ni seperti itu Sebab terkedu Tinggal duduk dalam gua tuan-tuan Saudara kita ini gua ni untuk tikus Hari ini rumah kita duduk dalam gua Hancur sehancur-hancurnya Semua ini video daripada kami tuan-tuan Tak ambil daripada internet Saya bawa hijas When down It will make widening bomb So it's destroyed big area See this is all this area Destroyed from one barrel See how, how deep going down yang menangis tu Ali SPDC tuan-tuan mengeletar badan dia menangis nangis target utama mereka adalah masjid kerana mereka tahu kekuatan orang Islam adalah masjid ada مصاحف كثر هكذا وبعض حرقت عندما هدم هذا هنا وهناك في مصاحف صارت هكذا بارك الله عليك ويعوض عليك ان شاء الله والمولى يجمعنا ان شاء الله هكذا يا سيدنا kepada orang Malaysia. امين ان شاء الله كل يا المولى يجمعنا عند حبيبنا النبي عليه الصلاه والسلام الشيخ ini cerita bahawa sedang mereka solat ditembak sampai Quran pun kena pam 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 tuan-tuan tengok muka munif ahmad hijaz tergamam Masjid mereka runtuhkan Mereka rosakkan Supaya tidak boleh buat solat Jumaat Orang takut nak pergi solat Kerana ditembak, ditembak dan ditembak Ini Quran Orang yang syahid ditembak Ketika sedang tunaikan solat Really happy that you are joining this is humble ceremony this is humble event it's will be i will be a thank you and grateful and appreciation for what you are doing for us. Even under the cave, but no problem. This is good for us to still remember what the Syrian are suffering. We hope all the other Muslim communities, like Arab people, learn from you and learn from Malaysian how the Malaysian work hard to support the Muslim issues in all aspects.

So it's not we cry what happened to Ummah and then tomorrow morning we forgot. We have to talk, we have to act and we have to have plan also to really think what to do next. for you because we feel that we cannot do like you you are our hero so please tell your friend and you yourself be strong tonton tengok macam itulah hero minta saya untuk bagi kata-kata kelu lidah saya yang berada di depan mata saya itu adalah imam-imam masjid yang telah rosak masjid mereka dia minta saya tolong bagi motivasi yang ada di depan saya itu yang patah kaki, yang kakinya terborak, kakinya apa nama tu, dicabut, yang tangannya sudah pun bernanah dan sebagainya, mereka minta Sani tolong cakap sesuatu. Alhamdulillah tuan-tuan, kata-kata saya itu cukup besar amanahnya kalau saya balik Malaysia, saya tak buat apa-apa. Saya minta sahabat-sahabat Mapim untuk berada di belakang nanti. Kalau ada sesiapa yang tadi dia malu nak bagi insya Allah round terakhir Mungkin di belakang nanti itu kita boleh duduk Ataupun kita berdiri Ada makcik yang nak bagi dan sebagainya insya Allah Saya pulangkan balik kepada Heliza Helmi Mungkin ada baru pertama kali mengalami situasi seperti ini. Mungkin ada yang banyak kali. Cuma saya begitu tersentuh saat ibu-ibu dia menggenggam sesuatu dan menyerahkan kepada saya dengan keadaan air matanya bertakung mungkin itu adalah satu-satunya barang yang paling berharga yang dia ada tapi masya-Allah mereka sanggup infakkan bagi untuk saudara-saudari kita itu yang menyebabkan kita tak mampu menahan sebab kerana kebersamaan inilah yang kita mahukan. Kesatuan ini yang kita mahukan sebab mudah-mudahan yang kita nak akhir nanti adalah kebersamaan di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi sudah tentu ya, pahala yang cukup berganda kepada pihak menganjur yang anjur kepada malam ini dan anda semua yang sanggup stay sampai tengah malam semata-mata untuk bersama-sama dalam isu perilu ummah dan daripada pihak mafim saya mengucapkan jutaan terima kasih daripada sahabat-sahabat Syria, saudara Syria, saya mengucapkan assalamualaikum daripada mereka dan juga kepada tuan-tuan yang nak mengikuti perkembangan boleh melalui tiga cara Pertamanya tuan-tuan boleh tengok dalam laman web Kalau makcik-makcik tak ada laman web Minta anak-anak tolong buka sat www.tabungsiria.com Kalau siapa-siapa yang ada Facebook Boleh cari Facebook saya Ahmad Sani Arabi Ataupun boleh pergi ke Instagram Haliza Helmi Ataupun boleh pergi ke Facebook Mapim Ataupun boleh pergi ke Facebook Ustaz Abdullah Khairi. Dari masa ke semasa kita akan bagi tahu duit tuan-tuan ni pergi mana dah. Apa yang berlaku dan sebagainya. Dan tuan-tuan hari ini kita bukti bahawa orang Islam yang berada di perkarangan Kanival Peduli Ummah ini peduli kepada ummah. Air mata yang kita keluarkan tadi sebab kerana masih ada lagi ummah ataupun saudara kita yang masih tersentuh hati dan mengasihani saudara kita yang lain kenalah dengan perkataan yang kita buat dari ummah untuk ummah jangan harap kepada OIC jangan harap kepada United Nation kita kena harapkan kepada kesatuan ummah kita ini kesatuan ummah yang dibina yang terbina ini sajalah yang mampu bagi balik kepada ummah yang mampu menyantuni ummah kita. Insya-Allah mudah-mudahan Allah lihat setiap pelukan, setiap tangisan, setiap rasa sebab kita malam ini dan doakan saya dan tim misi agar misi yang akan datang ini berjaya dan dapat dihantar seluruhnya kepada tangan-tangan Ardu Syam dan doakan kami sekiranya kami tidak berjaya mudah-mudahan Allah terima perjuangan kami sebagai insan ataupun aktivis yang mendahulukan ummah daripada mendahulukan hal-hal dunia. Tuan-tuan, daripada saya, saya mohon seribu kemaafan kalau-kalau perkataan saya terlampau kasar. Kalau perkataan saya membuatkan tuan-tuan tak selesa. Kalaulah video yang saya tunjulkan ini membuatkan tuan-tuan rasa tak senang. Tetapi sesungguhnya apa yang saya buat hanyalah untuk mewakilkan diri saya kepada Syria. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lemah, yang buruk itu saya doakan untuk saya perbaiki. Mudah-mudahan tuan-tuan terbuka hati dan bersama kami untuk membantu umat. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin Dan saya juga selaku moderator ingin memohon ampun juga maaf Sekiranya ada salah dan juga silap Dan Masya Allah mudah-mudahan Allah ganjarkan sebaik-baik ganjaran di atas apa yang tuan-tuan perempuan Telah sumbangkan satu yang lebih baik Mudah-mudahan Allah kumpulkan balik Insya Allah Apa sahaja yang anda sumbangkan tadi di syurga Allah SWT gantinya Untuk bertemu dengan pencipta syurga dan juga kekasih Allah iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan saya teringat sebelum saya tutup ya ustaz betulkan satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada menyebut la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi Itu ustaz eh? tidak sempurna iman seseorang kata nabi tidak sempurna iman seseorang kalau kita tak kasih pada saudara kita seperti mana kita kasih pada diri kita sendiri dan syukur kepada Allah Taala yang kami lihat di depan mata semuanya ada jiwa-jiwa yang cukup besar kasih sayangnya dan kata Nabi lagi: Man la yurham, la yurham. Siapa tidak mengasihi tidak akan dikasihi". Dan terbukti malam ini semuanya insya Allah menjadi saksi di hadapan Allah di atas kasih sayang kita terhadap umat kita. Jadi uh, saya mau kali uh, Ustazlah dan juga Dr Sani. Ucapkan terima kasih di atas ruang masa yang diberikan. Dengan itu, mudah-mudahan Allah terima dengan amalan kita semua ini insya-Allah. Dan kita tutup dengan doa qunut nazilah. Kita minta ramai-ramai kita kuat-kuat amin kerana qunut nazilah ini antara penyambung peminta harap kita kepada Allah supaya Allah bantu bela agama kita insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله خير الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين آمين. اللهم إنا نعوذك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء الخضاء والشماتة الأعداء آبي. اللهم يا دافع البلاء يا الله يا دافع البلاء يا رحمن يا دافع البلاء يا رحيم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر وسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن في بلدنا هذا خاصة وفي بلدان المسلمين عامة إنك على ما تشاء القدير أمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة أمين. ونعوذ بك من سخطك والنار أمين. اللهم إنا نعوذ بك من اللهم إنا نعوذك في نور أعدائنا ونعوذك من شرورهم اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسل عليهم كلبا من كلابك يا قحار يا جبار يا منتقم يا, يا الله يا الله يا الله اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا حازم الأحزاب اهزمهم اهزمهم وانصرنا عليهم Allahumma rabbana alaik tawakkalna wa ilaik anabna wa ilaik masir ya Allah ya Rahman ya Rahim ampunlah dosa kami pada malam ini ya Allah ya Allah berilah bantuan kepada sahabat kami di Syria dan berilah bantuan sahabat kami di Rohingya berilah bantu sahabat kami di Palestin ya Allah ya Rahman ya Rahim sesungguhnya ya Allah kami tak mampu ya Allah berikan kekuatan kepada kami kami lemah ya Allah berikan kesihatan kepada kami ya Allah kami daif ya Allah tetapi engkau yang menguatkan akan jasad dan roh Ya Allah, Amin. berikan kekuatan roh kami dan jasad kami ya Allah, Amin. untuk kami membantu mereka dengan doa-doa yang mustajab ini ya Allah. Ya, Amin. ya Allah, berilah kekuatan sahabat kami yang berada di Syria ya Allah Amin. dengan mehnah yang mereka hadapi, Amin. dengan doa yang kami hantar kepada mereka. Di samping itu ya Allah, ampunlah dosa kami, dosa ibu dan ayah kami ya Allah, Amin. dosa keluarga kami dan seluruh umat Islam seluruh dunia ya Allah. Amin. Allahumma Allah. rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina وخنا عذاب النار وخنا عذاب النار والحمد الله. لله رب العالمين آمين. تقبل الله منكم مِنَ تقبل يا كريم, كريم.